Selamat datang semua ke sesi perkongsian kita. Hari ini kita nak kupas satu fenomena sosial hmm. yang mungkin anda pernah nampak atau rasa sendiri. Sindrom popi tinggi atau Tall Poppy Syndrome, TPS. Maksudnya, kecenderungan orang nak kritik atau macam nak jatuhkan orang lain yang dah berjaya. Semua kita kali ini, satu analisis menarik tau. Dia bandingkan faham psikologi moden pasal TPS ni dengan konsep Islam yang lagi lama. Konsep hasad atau dengki. Ha, kat sini yang jadi menarik sangat. Idea pasal pandangan Islam yang dah 14,000 tahun tu mungkin ada penyelesaian mendalam yang um, tak berapa ditekankan dalam cara moden. Lagi-lagi bila kajian tunjuk kesan TPS ni, hu, membimbangkan. Bayangkan 85.6% responden kata stres meningkat dan 73.8% pula alami kesihatan mental merosot kat tempat kerja sebab TPS ni. Jadi, jom kita cuba fahamkan racun rohani ni dan penawar yang mungkin ada. Okey, jom kita rungkai sikit. Apa benda sebenarnya TPS ni? Cuba bayangkan satu taman bunga popi. Kalau ada satu bunga tumbuh tinggi sikit je dari yang lain, terus kena pangkas. Kononnya nak bagi sama rata lah tu. Macam itulah TPS dalam masyarakat atau tempat kerja kita. Kejayaan orang tu seolah-olah jadi satu kesalahan pula tempat kerja tu jadi macam uh, gelanggang di mana kalau awak cemerlang, awak dimusuhi. Lebih baik sederhana je. Macam tu. Betul tu. Dan yang menariknya, dalam kerangka Islam, benda ni sebenarnya dah lama sangat dikenali. Dipanggil hasad satu bentuk dengki yang uh, ada niat tak baik. Ia bukan emosi biasa je tau. Dianggap macam patogen rohani. Penyakit jiwa lah kiranya. Lagi menarik, Islam bezakan antara hasad ni, dengki yang jahat harap nikmat orang lain hilang dengan rihtah. Rihtah, apa tu? Rihtah ni macam cemburu yang sihat atau persaingan positif. Kita teringin nak dapat nikmat macam orang tu tapi tak ada niat jahat pun kat dia. Tokoh macam Imam Al-Ghazali dah lama perincikan beza ni, jauh sebelum psikologi moden kaji benda ni. Beza tu penting sangat kan? Lebih-lebih lagi bila kita tengok kesan negatif hasad ni. Kajian yang kita sebut tadi tu. Dia tunjuk kalau tempat kerja tu toksik dengan TPS. Pekerja jadi takut nak buat keputusan. Jadi lebih suka macam mengelak dari menonjol. Takut kena tebang lah tu. Cuba bayangkan. Usaha nak maju, nak berjaya, itu pula jadi punca stres, tekanan mental. Angka-angka tadi tu, 85.6% stres, 73.8% kesihatan mental jatuh serius ni menunjukkan betapa dalamnya isu ni untuk anda fikirkan. Dan kalau kita tengok gambaran besarnya, perspektif Islam ni nampak hasad bukan muncul tiba-tiba tau. Dia ada peringkat. Mula-mula banding-banding mukayasa. Lepas tu boleh jadi benci, hik. Kemuncaknya dia nak nikmat orang tu hilang terus. Tamanni Zawal An-Ni'mah. Al-Quran sendiri pun ada sebutkan amaran pasal kejahatan pedengki bila dia dengki. Surah Al-Falaq ayat 5. Nabi Muhammad SAW pun ingatkan, hasad ni macam api makan kayu. Habis pahala kita. Ini tunjuk macam mana penyakit rohani seorang individu boleh merebak jadi masalah sosial. Kisah Habil dan Qabil tu contoh klasik lah. Macam mana hasad boleh bawa kehancuran Fuh, oh, bila dengar betapa teruknya kesan hasad ni, kita mesti tertanya-tanya kan, macam mana Islam tangani benda ni? Nampak macam bukan sekadar strategi nak bertahan je. Tepat sekali. Pendekatan utamanya ialah tazkiyah, maksudnya penyucian jiwa. Kena buat selalu, antara caranya amalan macam zikir. Ingat Allah, fungsinya ni um, agak mirip mindfulness lah zaman sekarang. Alihkan fokus kita dari kejayaan orang lain kepada Tuhan. Lepas tu, doa untuk kebaikan orang yang kita dengki tu. Ini cara yang uh, hebat tau. Tukar tenaga negatif tu jadi rasa prihatin. Dan lagi satu, sedekah. Memberi. Bantu pecahkan mentaliti rasa serba kurang tu, pupuk rasa kelimpahan. Oh, jadi lebih kepada ubah diri sendiri dari dalam lah ya? Ya. Tapi bukan setakat tu je. Selain usaha individu ni, Islam juga tekankan solusi untuk komuniti. Konsep rizk contohnya, rezeki itu dah ditetapkan Tuhan. Ini bantu kita tengok kejayaan orang lain bukan sebagai sesuatu yang kurangkan rezeki kita. Tapi pembahagian dari Tuhan ikut kebijaksanaannya, ada hikmahnya. Lepas tu prinsip ta'awun, bantu-membantu dalam kebaikan dan barokah, keberkatan, kejayaan bila dikongsi, dia bertambah bukan kurang. Ini semua untuk wujudkan budaya di mana kejayaan orang lain kita raikan, bukan kita dengki. Jadi pendekatannya menyeluruh, sasar akar masalah. Mungkin beza sikit dengan cara sikula yang kadang-kadang fokus pada strategi individu nak hadapi je. Jadi apa maknanya semua ni untuk anda yang mendengar? Jelaslah ajaran Islam ni tawarkan satu pemahaman yang hmm, sangat mendalam dan dah lama wujud pasal hasad atau dengki ni. Ia bukan saja selari tapi mungkin boleh perkaya lagi pandangan psikologi moden pasal sindrom popi tinggi. Satu peringatan pentinglah kan, ini bukan isu peribadi atau isu pejabat semata-mata, tapi berkait rapat dengan kesihatan rohani dan fabrik sosial masyarakat kita. Dan ini bawa kita kepada satu persoalan yang menarik untuk anda fikirkan daripada kita fokus nak kuatkan diri lawan TPS macam cuba jadi bunga poppy yang pendek supaya tak kena pangkas mungkin tak pendekatan yang lebih baik lebih lestari ialah ubah tukang kebun tu sendiri maksud saya kita bina budaya komuniti yang asasnya syukur raikan kejayaan sama-sama barakah tu tadi, galakkan persaingan sehat tanafus fil khair, apa agaknya impaknya kalau kita dapat ubah budaya menebang ni jadi budaya meraihkan kejayaan bersama, sama ada kat tempat kerja ke atau dalam komuniti anda? Ha, satu pemikiran untuk dibawa bersama.